lama untuk aflif dia sosio ekonomi. Masih. Speaker. Sampai. Yang Bumat Pasir Putih. Uh, terima kasih uh, Datuk Yang Dipertua dan juga uh, Datuk Menteri. Uh, berkenaan dengan penggunaan e-hailing ataupun p-hailing, uh, kita lihat di sana uh, berlaku penyalahgunaan kepada kemudahan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Uh, maka soalan saya sejauh mana kepemantauan yang telah dibuat oleh pihak kerajaan dan akan dibuat selepas daripada ini kerana isu ini dia tidak uh, berhenti dan yang keduanya syarikat-syarikat yang mengurus. Uh, isu ini semakin hari semakin banyak sehingga kita melihat rungutan daripada pekerja-pekerja uh, ini yang sudah uh, hampir terjejas uh, kerana saingan yang begitu banyak minta penjelasan daripada Menteri Terima kasih Yang berhormat Timbalan Menteri Terima kasih uh... <coughs> Soalan yang diutarakan. pertama sekali juga saya mengambil kesempatan ini Tadi saya tak sempat jawab yang di Saya kita juga memang kerajaan dan Kementerian Pengangkutan juga mengucapkan terima kasih kepada semua pengusaha-pengusaha e-hailing, e-hailing walaupun mereka belum lagi berdaftar semasa Covid. Mereka telah pun memainkan peranan dalam menghantar barang makan dan sebagainya kepada semua yang telah membuat order di mana kita pergerakan kita adalah terhad pada masa tersebut. Jadi apa yang disoal tadi iaitu tentang apa nama penyalahgunaan ini memang di kita akui Semasa PKP yang telah lalu, ada di antara mereka yang telah pun didapati dalam roadblock yang telah pun membawa barang-barang yang terlarang yang dilapis dengan roti telur, roti ini penghantar makanan. Jadi itu adalah yang secara tak langsung ianya telah pun memberitahu kepada kita memang nampak memang akan ada penyalahgunaan tetapi apa yang berlaku itu pada masa covid itu kita telah mengambil pelajaran dari sana artinya di sini dalam kita menyediakan peraturan untuk PHL ini sudah pasti semua perkara ini akan difikirkan dan di, dan di menjadi contoh bagaimana kita nak mengetatkan menguatkuasakan mengu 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 memastikan ianya tidak disalahgunakan dan keduanya tentang syarikat-syarikat sekarang ini kita pun tahu memang e-hailing is a flourishing business dan apa nama pada mulanya sebelum ada penguasaan APAT hari itu yang mendaftar mencecah 200 ribu. Tetapi bila dah penguasaan dalam 2019 diadakan, it drops to around 100 plus thousand only. sebab banyak penguasaan untuk menyeimbangkan dengan operasi teksi. Dan sekarang ini juga pada mesin memanglah persaingan itu akan tetap persaingan yang sihat akan berlaku pada masa inilah ya dan saya rasa adalah disuarankan kepada syarikat-syarikat e-hailing yang ingin mendaftar to make sure your service dengan izin... is a uplifted service yang berilah apa nama servis yang terbaik sebab sekarang ini money untuk servis yang terbaik itu yang kena kira sekarang ini dan juga keselamatan semua perkara inilah kena buat demi untuk persaingan begini kita tak boleh nak kontrol mereka Janji mereka memenuhi syarat, mengikut peraturan dan sebagainya. And besides that dengan izin, your service mestilah dipertingkatkan. Untuk memastikan siapa yang memberikan servis terbaik sudah pastinya akan menarik lebih ramai pelanggan. Dan saya anggap perkara ini adalah satu persaingan yang sehat yang mesti ditanam dalam pengusaha-pengusaha ini. Sekian terima kasih. Yang Berhormat